So Yaya berpeluang untuk berdiskusi dengan orang Sarawak sendiri. First question yang diajukan ialah apa yang mereka faham tentang tanah adat ni. Bagi Delta Carlos Ana Anwar 19 tahun daripada jurusan seni kulinari berkata, Pahaman saya lah. Okay, tanah adat ini bermaksud tanah yang tanah apa ni? Tanah turun temurun yang disambung daripada nenek moyang dahulu. Okay, berterusan. Dia akan terus sehingga tanah itu dimiliki oleh orang tersebut lah. So kalau contohnya nenek ini tadi, okay, dia punya tanah. So cucu cicit dia yang akan memiliki tanah tersebut. Dia akan diwarisi secara turun-temurun lah. Generasi. Dan Yaya teruskan dengan persoalan yang seterusnya. Macam mana kita nak kenal pasti tanah adat ni? Dan jawab Carlos lagi, tanah adat ni sebenarnya dia kita tak nampak pemiliknya. Kita memang tak nampak. Pemilik dia tak, sebab isu dia sekarang kerajaan negeri yang seperti yang isu yang dibaca tadi, kerajaan negeri ambil hak milik tanah pemilik. Jadi dia ada dua faktor di sini. Sebab kerajaan negeri tidak tahu pemilik dia siapa. Jadi dia berlaku perkara seperti itu. Jadi pemilik ini tadi hanya mereka saja tahu yang tanah itu adalah milik mereka. Dan tambah Carlos lagi, ini yang menjadi masalah sekarang. Kerana ada sesetengah tanah adat ni tidak dimaklumkan pemilikannya. Ada setengah dimaklumkan, ada setengah yang tidak dimaklumkan. Itu yang menjadikan isu apabila kerajaan negeri dikatakan mengambil tanah tersebut kerana tidak dimaklumkan. Tidak ada surat menyurat menyatakan bahawa tanah itu milik pemilik itu. Kita nak kenal pasti tanah adat ni macam mana adalah tanah itu dia kosong. Tapi dia luas. Tanah tu memang orang selalu nampak tapi dia kosong. Dia ada tapi dia tak dimiliki. Maksudnya itu salah satu ciri-ciri tanah adat. Itu dia jawapan pengenalan panjang dari Carlos yang juga merupakan Presiden MPP College Vocational Matang Sarawak. Dan soalan seterusnya yang ditanya, sejauh manakah pentingnya tanah adat kepada masyarakat Sarawak? Jawab Dayang Siti Nurhaliza binti Abang Ahmad, 19 tahun daripada jurusan Bisnes Pengurusan Perniagaan berkata, tak saya lah. Macam kita selalu tengok dalam televisyen ataupun cerita-cerita Melayu sekarang, akan adanya isu di mana kalau mak ataupun ayah kepada keluarga tu meninggal, ada kemungkinan untuk adik-beradiknya bergaduh untuk berebut tanah ataupun berebut hak terhadap rumah tersebut. Bagi saya, benda yang penting untuk kita tahu hak milik rumah tu ataupun tanah tu melalui geran tanah. Geran tanah ni adalah satu surat perjanjian di mana terletaknya hak milik ataupun untuk dijadikan bukti lah untuk satu hari nanti. Lepas tu pentingnya benda tersebut kepada masyarakat adalah di mana benda tu menjamin tempat tinggal kepada masyarakat setempat tu. Contoh kalau family saya, contoh ini bukan cerita sebenar lah, ini hanya rekaan. Contoh saya datang daripada keluarga yang berada, contoh lah. Contoh saya datang daripada keluarga yang berada, dan ada satu ketika mak ataupun ayah saya meninggal dunia dan dia mewasiatkan rumah tersebut atau tanah tersebut kepada saya, tetapi tanah tersebut tidak mempunyai geran. Jadi di situ timbulnya satu masalah di mana kita tak tahu tanah tersebut milik siapa dan untuk siapa tanah tersebut diberi. Itu dia jawapan daripada Dayang. Dan Carlos menyambung pula, tanah adat ni sebenarnya dia bukan satu isu yang orang akan cakap besar. Dia tak umum. Dia berlaku kepada sesetengah orang yang ada tanah saja. Betul juga kan apa yang Carlos cakap ni. So Yaya beralih pula ke soalan yang lain yang seterusnya. Yaya nak tahu jugalah kenapa isu ni dah lebih 50 tahun dah pun, tetapi kenapa tetap sahaja masih berlaku. Dengarkan jawapan daripada Dayang. Melalui mentaliti manusia sendiri. Baiklah, seperti yang kita tahu, duit bukan segalanya, tapi segalanya adalah duit. Okey. Kita nak ubah ataupun kita nak bentuk persepsi dan mentaliti manusia ni bukan sesuatu benda yang mudah. Tapi kita boleh cuba untuk atur ataupun beri sesuatu yang boleh membuatkan pemikiran mereka berubah. Salah satu daripada punca penyalahgunaan tanah adat ni pula adalah penyalahgunaan kuasa. Kita boleh lihat isu ini di mana
ada sesetengah pihak kerajaan lah ataupun pihak atasan yang menggunakan kuasa mereka untuk menindas ataupun mengambil hak penduduk. Ada sesetengah tempat mungkin tak di Sarawak ataupun di mana-mana tempat yang lain lah, di mana rumah-rumah ataupun tempat tinggal, kediaman penduduk diambil untuk kegunaan dan kepentingan sendiri, untuk dibina bangunan, dibina untuk kepentingan lah. Baiklah, di sini macam yang saya cakap tadi lah, duit bukan segalanya, tapi segalanya adalah duit. Mereka menggunakan semua ini untuk mendapatkan duit, dan duit adalah untuk kepentingan sendiri. Macam guys, padu tak Dayang bagi jawapan ni? Dan mesti korang nak tahu juga kan jawapan orang Sarawak sendiri. Andai kata kalau ada pihak dapat menyelesaikan isu tanah adat ni, adakah diorang akan menyokong pihak-pihak tersebut? Dan jawab Carlos, Saya sokong. Tapi kalau kita tengok, ini agak sensitif lah saya sebut, mana-mana pun orang yang ahli politik sekalipun yang memperjuangkan tanah adat ni, NCR ni, tapi kita tengok belum lagi berada di penghujungnya. Adapun dia berada 100% tu, dia berada dalam 50%. Dia tak akan berada di penghujung kerana seperti yang Cik cakap tadi, mentaliti. Kerana mentaliti manusia ni tak sama, lain-lain. Kalau kita nak ubah, dia pula tak nak ubah. Susah. Dia ikut kepada mentaliti seseorang. baik, itu dia diskusi hangat bersama student College Vocational Matang Sarawak dalam edisi khas kali ini dengan isu tanah adat yang tak habis jua. So apa yang Yaya boleh concludekan lah, ada setengah pihak berkuasa yang seolah-olah menindas hak kaum pribumi yang selama ini bergantung hidup dari hasil daripada tanah tersebut. Dan sepertinya berdasarkan dari jawapan mereka sendiri, mereka masih mengharapkan jalan penyelesaian. Dan Kerajaan Negeri Sarawak juga telah menggubah beberapa siri undang-undang pindaan dan peraturan berkaitan dengan tanah dan hutan. Ini secara sistematik dan berperingkat-peringkat telah menjejaskan hak tanah adat, sumber-sumber asli dan hutan masyarakat Dayak. Dan Yaya rasa kedua-dua belah pihak perlu mengambil inisiatif yang sepatutnya tentang perkara ini. Mungkin pihak berkuasa perlu lebih kenali rakyat mereka, turun padang ke ataupun bersama-sama dengan rakyat apa yang berlaku, bersepakat macam mana nak selesaikan masalah yang berlaku ni. Dan rakyat pula perlulah lebih peka dengan hak mereka, kerana tiada siapa yang lebih memahami keperluan kita selain diri sendiri dan bukanlah orang lain. Mungkin siapkan ataupun sediakan dokumen-dokumen yang sah ataupun rasmi. Baik, itu dia suara dari pelajar Bumi Kenyalang kita tentang isu tanah adat ini. Diharapnya adalah yang mendengar luahan hati mereka.